Okay guys, kita nak pergi test drive yang ini eh. Ha, ini ialah BMW 730Li eh, 730Li tahun 2009. So kita tengok kereta, keadaan kereta, keadaan body kereta memang sangat-sangat baik lagi. Sangat-sangat cantik lagi. So ini rupa belakang dia. Belakang dia pun cantik, tengok. Dekat bahagian diffuser begitu kilat sekali eh. Harga kereta di bawah RM60,000 eh, bawah RM60,000. So memang murah sekarang kereta-kereta saiz besar eh. So guys, for those of you who are interested in all this luxury SUV, this is the 730Li. We're going for the test drive very shortly. We also have this car, which is a S400 hybrid, which I have not test drove yet, but I have test driven this car, which is an Audi A8L. This is a long wheelbase Audi A8, year 2014, for sale for 150,000. So kawan-kawan yang berminat boleh tengok video walk around, boleh tengok video test drive. I've already done a walk around and test drive video of this car, so do check out the videos if you are interested in all these luxury sedans like the A8, S400 and the BMW 730Li. So let's go for the test drive. Okay guys, kita nak pergi test drive yang ini eh. Ini ialah BMW 730Li. Saya BMW fanboy lah. So saya memang mesti nak test drive BMW kan. kereta ni tahun 2009, nak dijual pada bawah RM60,000 eh. Bawah RM60,000. So kita baru saja test drive Audi A8 L long wheelbase. So from the outset, daripada first impression eh, bunyi engine BMW lebih bising. Okay, sekali lagi, bunyi BMW lebih bising, bunyi engine lebih bising daripada Audi A8. Insulasi bunyi Audi lebih bagus daripada BMW. Sedih, walaupun saya BMW fanboy, tapi banyak fan-fan BMW suka dengar bunyi engine BMW eh. Lain daripada yang lain. Dari segi power, kereta ni mengeluarkan 258 horsepower, 310 Nm torque. So dari segi kuasa pun dia kalah pada Audi A8L. Audi A8L ialah 310 horsepower, 440 Nm torque. So maka kereta ni dari segi horsepower dia kalah lah, lebih kurang 70 horsepower, dan dari segi torque dia kalah 130 Nm torque eh. Saya memang rasa nostalgia bila saya bawa kereta ni, sebab dulu saya bawa BMW F10. Dia punya BMW F10 mempunyai DNA kereta ni semua sekali, kecuali dia kayu-kayu dia saja. BMW 730Li lebih mewah. This car is more luxurious. Okay, yellow lines. Bila kita lalui garisan kuning, road breakers, same, almost the same type of suppleness and comfort with the A8, tapi A8L lebih selesa. The A8L, Audi A8L's suspension is more supple and more cushiony. It's much nicer. This one is a bit raw, more raw than the Audi's. Okay, saya belum bawa S-Class, nanti saya nak cuba bawa S-Class kalau boleh, kalau ada rezeki. When we go over the humps, the suspension for BMW is much harder than the Audi's. Okay, suspensi BMW lebih keras. Lebih keras. Ini kena banding dengan Audi tau. Ini bukan cakap kereta-kereta biasa, okay. Kereta-kereta macam Camry, Accord, Passat, semua kelas bawah. Tak boleh lawan. Ini semua sudah kelas kayangan eh. Kita sekarang banding dan kita cakap di tahap kayangan eh. Okay, faham tak? Jangan salah faham eh. Kau ingat kereta Camry punya suspensi lebih bagus? Tak ada. Ini berbanding dengan Audi dengan S-Class. So kita nak banding ketiga-tiga kereta ni. So dia punya suspensi sangat-sangat sangat-sangat selesa, tetapi Audi lebih lembut sedikit. Audi
menang sedikit daripada kelembutan, daripada segi keselesaan. Okay, dari segi handling kereta ni lebih sharp lah. BMW is always much sharper. Okay, kita ambil satu U-turn, kita dah dapat rasa the turning radius is much better, the directness of steering is much better on the BMW. BMW punya steering lebih bagus, lebih mantap daripada Audi A8 yang punya. So kita tengok masa kita buat corner baring. Lebih sedap. Okay, kita jalan cepat sedikit. Okay, dia kalah. Insulasi bunyi dia kalah. Bukan kalah mana. Dia lebih bising sikit saja berbanding dengan Audi. Audi A8. Okay, banyak kereta, minta maaf tak boleh pecut. Tak boleh pecut, maka kita kena buat baik lah. Okay, the road is rough, jalan sangat kasar, tapi kita tak rasa apa nama bunyi tayar. We don't hear the tire roar, you don't hear the wind sound, but still the Audi is still giving a better insulation compared to this one. Kita nak banding lah, kita nak complain sikit apakah kekurangan berbanding Audi. So maka BMW dari segi insulasi, suspensi dia kurang sikit, dari segi selesa. Okay, saya minta maaf, saya kena double confirm apakah, dia dalam sport mode, minta maaf. Okay, sekarang kita dalam normal mode. Dia ada 4 mode, ada comfort, normal, sport plus. So ini ialah dalam sport, dalam comfort sekarang, dalam apa ni? Dalam normal. Dalam sport normal. Okey, sekarang saya masuk comfort. Driving mode comfort. Saya nak cuba. Adakah ia lebih apa nama? Lebih selesa, lebih lembut daripada Audi? Kita nak tengok. Nostalgia kereta ni. Saya dah lama tak bawa BMW dah. Sudah nostalgia. Dia punya kemewahan barang-barang dia memang best lah. Kereta bawah RM60,000. Kalau anda beli Vios pun, tapi kalau korang tak ada duit, beli Vios kalau korang kerja 9 balik pukul 5, gaji cukup-cukup, ngam-ngam, sila pergi Vios, beli Vios, beli Almera, beli Honda City. Jangan beli kereta macam ni. Kereta macam ni hanya untuk orang yang ada budget mungkin RM100,000-110,000. Anda beli kereta ni RM60,000 ataupun RM50,000 lebih, ada RM50,000 dalam tangan, boleh tukar barang-barang dia, boleh improve. So anda boleh hidup, anda takkan tertekan, takkan rasa stres. Okay, so guys, understand the dynamics of owning a used luxury continental car. You need to set aside part of the money to actually replace the old parts. So do not have this mindset that my budget of the car is 60,000. I'm going to buy this car at 60,000 and hope everything goes well. This is a used car. We do not know what are the wear and tear parts. We have to replace. We definitely have to replace. This is a 2009 car. Mileage although is 192,000, quite high. Mileage dia agak tinggi, 192,000. Tapi kereta masih solid, kereta masih baik. Tapi mesti ada parts-parts yang sudah wear and tear, so kena tukar. So anda kena ada budget tersendiri untuk maintenance kereta yang ini. So in terms of comfort, in terms of ride handling and comfort, this car is a bit sharper when it comes to taking the corners, handling, but the Audi is a little bit more luxurious, a little bit more majestic, that's the word, majestic. Kereta Audi yang tadi tu, A8L, lebih kayangan, lebih mewah, lebih unggul daripada dari segi ride handling and comfort lah.
Dari segi cornering, dari segi steering, steering feedback, BMW lebih bagus. Dari segi power, Audi menang. Dari segi handling yang masuk corner tu, semua BMW menang. Dari segi keselesaan, Audi menang. Faham tak? So anda dapat rasa, lepas ni saya bawa Mercedes, kita tengok apakah feedback yang kita boleh dapat daripada Mercedes. Apakah rasa? Saya sebenarnya kurang, kereta yang paling saya kurang bawa ialah Mercedes. Sebab saya pernah bawa Audi, pernah bawa BMW banyak, pernah bawa Porsche. Tapi Mercedes kurang sangat. Mercedes generasi yang lama-lama lah. Itu tak kira lah, itu masa Mercedes tidak, tidak terkenal. Okey. Okay, kita lenjan 60 70. Ini dalam normal mode. So kereta sangat-sangat selesa. Dia suspensi tidak begitu keras 90 naik bukit. Kuasa masih ada, masih baik lagi 100 belum, 90. Tak ada bunyi angin tak ada bunyi angin. Jalan sangat-sangat kasar, ada ham, ada jalan tak rata, masih okey lagi. Oh, tengok. Jalan beralun semua okey. Very nice. Okey, 100, tak ada bunyi angin. So confirm kereta mewah ni semua dia punya kaca semua tebal. So maka di garisan kuning boleh dengar sedikit saja bunyi kedegak-kedegak, tapi masih sangat-sangat senyap berbanding dengan kelas Camry, Accord, Passat, semua kalah lah. Ini masih kayangan, walaupun ini sudah kita dah 13 tahun the engineering marvel is still there. Really a very luxurious car at below $60,000. If you can afford it and you have about $40,000 budget for maintenance, this is the car for you to buy. Ini kereta yang anda harus belilah. Kalau anda ada budget maintenance, untuk maintenance kereta lebih kurang RM450,000, kereta macam ni boleh beli. Sebab dia sangat-sangat mewah. Tak boleh lawan lah. Tak ada kereta yang boleh lawan. Camry sekarang, Accord sekarang, semua kalah. Dia punya apa ni, berbeza. Dia di kelas, di alam yang, dimensi yang berbeza sekali. Macam mana saya nak cakap baru anda faham The class is totally different. We are not talking about quality of materials, soundproofing, insulation, no more. No such thing. This is really in terms of the poshness in life, luxury in life. Kita cakap pasal keselesaan hidup di atas tau. Macam mana? Ini ialah nikmat kayangan. Kita tak komplain pasal apa ni. Walaupun ini kereta yang lama sikit. Okay, although even though this car is about 13 years old, yes, it still runs on the analog meters, but the technology, just look at it. Look at the iDrive, the technology. All your what you call it, user manual is already here. Your owner's handbook is inside. Anda boleh baca satu per satu kesemua tentang kereta ni. Tak ada buku. Ini 13 tahun yang lepas. Look at the luxuriousness. Tengok dia punya kemewahan. Tengok dia punya dashboard. Ui, memang mewah lah. So, why do people work hard and why do people drive big cars? It's because the big cars are totally different. In a league of their own, not class, this is a league of their own. Totally different league of their own. So, very, very nice. Saya cubakan radio Kita dengar apakah perbezaan. Boleh rasa berdedum. So different, begitu beza sekali. So maka kalau kawan-kawan yang ada bajet,
kalau boleh lah. Anda nak beli kereta RM100,000. Ha, anda tengok kereta Vios, kereta Altis, kereta Civic ketam semua tak payah tengok. Ini ialah kelas yang kayangan. Tapi anda kalau level uncle, anda beli kereta macam ni lah. Kalau anda muda lagi, 25-35, anda tak akan beli kereta macam ni. Anda akan beli kereta apa? Kereta Civic ketam, Honda Civic yang baru, betul tak? Ha. Tapi pemanduan, keselesaan, kenikmatan begitu berbeza sekali . Memang berbeza. So nanti kalau boleh saya nak cuba S-Class pula. Kita nak tengok apakah perbezaan kereta-kereta ni semua. Memang enjoy lah. Dia punya enjoy lain . Dia punya enjoy ialah enjoy yang santai. Kita bawa kereta ni dengan santai. Kita tahu bahawa kereta kita ada kemampuan, ada kuasa dan ada keselamatan . So this car, there's no worries of the inability of the car or the lack. There's no such thing as lack. Tiada perasaan kekurangan. Sebab kereta-kereta macam ni semua, barang-barang semua ya, dah bagi paling best sekali. Faham tak? Saya harap anda faham lah apa yang saya sedang sampaikan. So itu saja test drive kita untuk BMW 730Li . 730Li. So kita sudah sampai. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. For those of you who just found our channel, please don't forget to press like, share and subscribe. We really appreciate it. And we will see you in the next video. Bye-bye.